sampai Sepang. Reach Sepang. Okay, today is a drag day. So let's make a vlogging right there today. Sepang drag day. Bro, I punya team dekat dalam. Kalau suruh dia mai hantar jauh. Saya suruh pakai dia tiket untuk kereta 20. Ah, boleh boleh. Ya ya ya, dekat dalam. Nanti apa pun marshal untuk SIC akan marah. I tahu. Faham, faham, faham. Kita cari untuk kereta parking saja. Ah, boleh, boleh. Dalam bayar sini. Dalam tak ada dah. Okey. Okay. RM20 bayar kat saya. Ah, okey, okey. Okey. Terima kasih. Alright, so what's up guys, kita sudah sampai di Sepang. Already reach Sepang, okay. Right now, we are going to see all those drag car, okay. Yang ini semua bukan race car lagi. Bukan drag car, ni kapak je. Hello, Boon. Apa macam? Tolong pakai, Zat. Oh, steady, sorry lah, I lakam video lah. Tak boleh pakai. Ni kawan baik aku ni. Ni tangan pada besar lah. Sudah pukul berapa sampai? Kejam lah dulu. Kau yang kau lah. Belur. Kau yang kuih lah. Pukul 9 lebih lah. Sekarang sudah pukul 5 tu. Steady. Nasi pun belum makan lagi tu. Tiu-tiu. Sini lah. Awak sama tujuh kira lebih pun. Let's go. Yes. Pas kira macam kamera. Lock up amin pun kau bateri. Ramai tu, oh. Sport car ni lah, baby. Siap air tau ni, bo tu. So, kan si air kita tau lah. Kau nak boleh jibin meh? Mulai lah. Hello, brother! So sekarang kita tiba di Sepang. Actually, wah, kuat loh. Tak dengar loh. Kau ngah dia bu, kau ngah dia. Ini drag race. Ini bukan drag race. So orangnya tak banyak sangat lah, tapi kereta banyak. Sekarang ada kamera. Teknikal apa pun boleh. Oi. Sebuah kumpul daripada suatu jarak yang berada di lintasan terbabas dan kini masuk ke jurus kiri. Dan nampaknya respon kini sudah masa-masa daripada SIC dan juga masa daripada MSC sedang cuba membuat respon kini. Rakan kita daripada suatu jarak. Ada orang cakap perubahan itu senang, tapi sebenarnya tak senang ya. Yang semestinya kami berikan yang terpadu, yang hebat dan yang tepat kepada betul-betul semuanya. CLA 45 pun tu. Pertama, baik-baik.
Diok iya nak bo. Tadi ang kapal yang dia layak akses. Ah ang ah. Woi, woi, pay sila kan hegi ni lah. Iya, iya. Ah, lagi apa? Ah, lut ay. Woi, woi. Mana? Lut kebea. Oh my. Okay, jah ini lah. So ini lah, ini tim. Hei, bun ah bun. Yeah. Cik, kuih horse power. 400 lebih. Bos, ini berapa second? 13.1. Tunggu around 3 jam, hujan dah stop. Sekarang nak start race balik. Dengan tolak kereta sudah nak start. It's already 10:30. They're still running right there. I don't think so fast lah. I think it's until very very late already. I'm not sure, okay? Because usually drag car, you know lah, they need to wait and then reverse and then testing like this. So now it's already 10:30. I need to head back lah. Have a fun ride. Bye bye everyone. Woo! That's all for this videos today vlogging, okay? It's just a vlogging show you all how they ride like this and then how's the situation right here, right now. So whatever, it's getting dark. You also cannot see me already. Oh. Welcome back to my RGB car. So that's all for these videos guys today. Bye bye!